Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia pada petang ini untuk perkembangan cuaca yang terkini. Termulakan laporan cuaca dengan melihat terlebih dahulu pada paparan imej kemeradar semasa, mana diperhatikan keadaan hujan lebat beserta ribut petir kini sedang berlaku melibatkan negeri Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, juga di negeri Sembilan, negeri Johor dan sedikit di sekitar daerah Pekan dan juga rompen negeri Pahang yang kita jangkakan boleh beransur reda menjelang lewat petang nanti. Walau bagaimanapun, keadaan cuaca lembap yang sedang berlaku di sekitar negeri Kedah, Perak dan juga Kelantan sejak dari awal petang tadi kini masih lagi sedang berlaku dan dijangkakan keadaan cuaca lembap ini boleh berterusan sekurang-kurangnya sehingga ke awal malam nanti. Dengan kehadiran ribut tropika mesak yang kini dicerap sedang berlaku di sekitar bahagian timur Filipina, bergerak ke arah utara dengan kelajuan yang agak lemah, sedikit sebanyak telah menarik kelembapan dan juga sekaligus telah memberikan kesan kurangnya taburan hujan melibatkan negeri Sabah dan juga Sarawak. Dan melalui pemantauan imej kemeradar semasa juga dapat kita perhatikan kurangnya taburan hujan bagi kedua-dua buah negeri pada petang ini. Walau bagaimanapun, keadaan hujan lebat beserta ribut petir masih lagi dicerap sedang berlaku melibatkan bahagian pantai barat, pedalaman dan juga kudat negeri Sabah, juga sedikit melibatkan bahagian utara negeri Sarawak pada petang ini yang kita jangkakan boleh beransur reda menjelang lewat petang nanti. Walau bagaimanapun, keadaan cuaca lembap masih lagi dijangkakan berpotensi untuk berlaku terutamanya melibatkan bahagian pantai barat, kudat dan juga sandakan negeri Sabah pada malam nanti. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang malam ini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Atikah Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.